Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam diucapkan kepada anak-anak murid semua. Kita berjumpa lagi untuk pembelajaran sejarah tingkatan 5 bab 7. Hari ini kita fokus kepada kenali 3 lambang negara. Kuasai fakta mudah, santai bersama Cikgu Zan Hafzan dan Cikgu Saiful Apple. Baiklah, hari ini kita nak tengok lambang-lambang negara yang menjadi kebanggaan Malaysia. Apakah yang anda faham tentang lambang negara? Pastinya anak murid tahu yang negara kita Malaysia mempunyai 3 lambang negara, iaitu okay, yang pertama kita tengok dalam skrin jata negara. Okay, apa yang penting untuk anak-anak murid perlu ketahui, mesti kena tahu apakah maksud simbol-simbol yang ada dalam lambang negara. Okey, kena tahu simbol-simbol yang ada dalam jata negara. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, jata negara kita untuk mudah kita mengingatinya, kita ada 2 ekor. Okey, 2 ekor harimau yang bermaksud keberanian. Okey, di samping itu adanya logo bulan sabit dan juga bintang pecah 14, okay, yang berwarna kuning yang membawa maksud agama Islam sebagai agama rasmi, dan bintang pecah 14 merujuk pada gabungan 14 buah negeri dalam persekutuan. Okey, seterusnya 4 jalur di tengah-tengah, okay, yang ini merujuk kepada negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Negeri-negeri ini dirujuk pada negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey, kemudian adanya 5 belah keris. Okay, pada perisai ini ada 5 bilah keris merujuk kepada negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, iaitu negeri Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan negeri Johor. Manakala di tepi ini, okay, tengok di kesel yang cikgu tunjukkan itu, adanya pokok pinang, okay, merujuk kepada negeri Pulau Pinang, dan di tepi sini pula adanya pokok Melaka merujuk kepada negeri Melaka. Okey. Kemudian di bawah ini, okay, ada perkataan bersekutu bertambah mutu dalam dui bahasa. Okay, ada dui tulisan, ada tulisan Rumi dan ada tulisan Jawi. Okay, maksud bersekutu bertambah mutu, semangat permufakatan akan mengeratkan lagi perpaduan antara negeri di Malaysia. Manakala untuk negeri Sabah dan negeri Sarawak dilambangkan dengan simbol jata negeri masing-masing. Okay, ni bawah ni dekat dengan Pulau Pinang tadi dan juga dekat dengan negeri Melaka, ada 2 jata negeri. Okey, jata negeri Sabah dan juga jata negeri Sarawak. Dan di tengah-tengah ni adanya bunga kemasan kita, iaitu bunga raya. Okey. Okey, selesai untuk jata negara. Kita tengok apakah tujuan jata negara diwujudkan. Okey. Jadi cikgu hanya menyenaraikan 4 tujuan. Jika anak murid membuat banyak pembacaan daripada mana-mana buku atau mendengar di mana-mana YouTube guru-guru yang lain, okay, mungkin dapat lebih banyak info, silakan. Okay, kita biar banyak daripada sedikit. Cuma untuk hari ini, cikgu senaraikan 4 sahaja, iaitu supaya rakyat sentiasa bersemangat, okay, mewujudkan semangat bersatu padu, kerjasama dan mempertahankan kedaulatan negara, okay, serta sebagai menunjukkan semangat sanggup berkorban untuk negara. Iaitu antara tujuan diwujudkan jata negara, simbol atau lambang negara kita. Okey, kita tengok pula. Mengapa cogan kata bersekutu bertambah mutu ditulis dalam tulisan Jawi? Okay, ada 3 jawapan yang cikgu nak kongsi dengan anak-anak murid. Yang pertama, kerana tulisan Jawi adalah tulisan pertama negara. Kemudian, tulisan Jawi juga merupakan identiti bangsa. Seterusnya, tulisan Jawi menjadi warisan bangsa dan negara kita Malaysia. Okey. Okey, seterusnya kita bergerak kepada lambang negara kita yang kedua, iaitu jalur gemilang. Okey, bendera jalur gemilang. Okey, untuk lebih memudahkan anak murid memahami makna-makna di dalam maksud simbol-simbol pada lambang jalur gemilang, kita boleh menyanyikan bersama-sama lagu jalur gemilang. Okay, kerana baik demi baik untuk lirik lagu jalur gemilang ini membayangkan, memberi maksud kepada makna di sebalik warna dan simbol pada jalur gemilang. Okay, merah menunjukkan keberanian, putih lambang kesucian,
warna biru lambang perpaduan dan warna kuning, bulan sabit yang berwarna kuning melambangkan Islam agama rasmi, warna kuning sebagai kedaulatan Raja-Raja Melayu. Bintang pecah 14 merujuk kepada gabungan semua negeri dalam Persekutuan Malaysia. Okey, jadi itu di sebalik maksud, di sebalik simbol dan warna dalam Jalur Gemilang. Kalau di lirik lagu Jalur Gemilang, cikgu tertarik untuk anak murid melihat lirik yang lirik yang kedua, rangkap yang kedua, iaitu yang dituliskan puncak dunia telah kau tawan, lautan luas telah kau redah, membawa semangat jiwa merdeka, semarak jaya kami warganya. Lirik ini menunjukkan betapa hebatnya Jalur Gemilang kerana telah dibawa ke merata-rata pelusuk dunia. Okay? Jadi kita nak tengok ke mana bendera kita, bendera Jalur Gemilang telah dibawa. Okay? Ini dia, cikgu kongsikan bukti kehebatan rakyat Malaysia bersama kibaran Jalur Gemilang. Okay, yang pertama, berkibar megah di puncak gunung Everest. Okay. Kemudian Jalur Gemilang juga megah terbentang di lautan luas semasa pelayaran Dato' Azhar Mansor 1999. Okay. Jalur Gemilang juga megah, okay, berada di ISS, Stesen Antarabangsa Angkasa Antarabangsa, yang dibawa oleh angkasawan pertama negara kita, Dato' Dr. Sheikh Muzaffar Shukur. Okay. Kemudian Jalur Gemilang juga dibawa pada setiap misi kemanusiaan seperti misi tsunami di Indonesia dan juga di Jepun serta misi-misi kemanusiaan yang lain. Seterusnya, bendera Malaysia juga tidak akan pernah dilupa bila Malaysia menghantar misi ketenteraan ke negara-negara yang lain seperti misi ketenteraan di Bosnia. Okay, itulah betapa hebatnya negara kita yang kita bawa melalui kibaran Jalur Gemilang. Okey, dan kita tengok lambang negara kita yang ketiga adalah lagu Negaraku. Okay, semua rakyat Malaysia pastinya tahu dan akan menyanyikan lagu Negaraku. Tetapi kita perlu ingat, kita bukan hanya perlu menghafal lirik, tetapi kita perlu menghayati dan memahami setiap bait kata dalam lirik lagu Negaraku. Okay? Maksud lirik lagu Negaraku secara keseluruhannya, dia menyeru rakyat dari pelbagai bangsa, Melayu, Cina, India dan Bumiputera serta kaum-kaum yang lain yang berada di Malaysia yang berbeza agama dan berbeza sosial budaya supaya hidup bersatu padu dan mengejar pelbagai kemajuan. Okay? Di samping itu, lagu ini memohon rahmat kepada dan kebahagiaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, dari Tuhan untuk kesejahteraan raja, rakyat dan negara tercinta Malaysia. Okey, itu antara maksud keseluruhan lirik lagu Negaraku. Okey, apa yang cikgu nak kita beri perhatian adalah apakah iktibar dan nilai yang dapat disemai melalui lirik lagu Negaraku. Okey, cikgu dah gariskan, cikgu dah share 6 fakta. Okey, apakah iktibar dan nilai yang dapat disemai melalui lagu Negaraku? Yang pertama, okay, untuk meningkatkan, menyemai rasa cinta akan negara. Mungkin anak murid ada menggunakan perkataan patriotisme ataupun semangat patriotik. Okay, itu satu perkara yang berlainan kata tetapi membawa maksud yang sama, iaitu cinta akan negara. Okay, iktibar yang lain, okay, menghendaki rakyat Malaysia hidup bersatu padu tanpa mengira kaum. Okay? Kemudian menggalakkan rakyat Malaysia rajin dan berusaha untuk memajukan negara kita Malaysia. Seterusnya, sebagai rakyat negara Malaysia perlu bersyukur kepada Tuhan kerana melimpahkan kesejahteraan kepada negara yang tercinta. Selain daripada itu, okay, iktibar yang boleh diperoleh daripada lagu Negaraku, ia menginginkan rakyat Malaysia taat kepada pemerintah. Okay, pemerintah tertinggi negara kita adalah Yang di-Pertuan Agong. Kemudian perlu hormat kepada pemimpin-pemimpin negara yang membentuk kerajaan Malaysia. Okay, dan yang terakhir yang ingin cikgu gariskan, iktibar dan nilai daripada lirik lagu Negaraku adalah setiap rakyat Malaysia perlu patuh kepada ajaran agama dan sentiasa mendoakan kebaikan
untuk negara kita. Okey, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Baiklah, anak-anak murid semua, kita dah tahu negara kita mempunyai 3 lambang negara. Jangan dilupakan, perlu ingat 3 lambang negara iaitu Jalur Gemilang, okay, Bendera Jalur Gemilang, Lagu Negaraku dan juga Jata Negara Kita. Okay, apa yang penting, anak-anak murid kena tahu fakta, faham cerita, kuasai kronologi dan hafal kata kunci. Okay, moga ilmu yang cikgu kongsikan pada hari ini, walaupun sedikit dan biasa didengar, dapat memberi manfaat kepada kita semua. Okey, jangan lupa untuk subscribe dan ulang tonton video supaya lebih faham dan lebih memahami sejarah Malaysia. Cinta akan negara. Sekian, kita jumpa lagi. Bye-bye.